mama. Umai. Mimi Cirino. Pakai yang orang alamat. Nak mati. Dia nak mati. Dia nak mati. Shit. No wrestling. Oh shit. Dia tinggal sikit lagi, man. Wih, sikit apa ni? Itulah aku cakap, dia sampai kapak. What the fuck? Nampak kapak, eh. Mama. Sakit tu. Okay, I know. You be angry. I know you strong. Oh ma, aku jawab pada AOE kau pun kono ke syaitan Aminul Rashid. Come on Mimic Tear. Wah. You mother father. Lepas M eh? Oh, fuck you lah.